اللهم اغفر لنا جميع ذنوبنا واستر جميع عيوبنا واشف جميع مرضانا وارحم جميع موتانا وقض جميع أواهجنا وكفر جميع خطيئاتنا وبدل جميع سيئاتنا حسنات عندك في الدارين. اللهم ارزقنا صحة في التقوى وطول عمر وحسن عمل وسعة رزق وسعة بدن وحسن خاتمة وسعادة الدارين مع كفاية عمهما ودخول الجنة بخير سبب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Jangan jauh bagi pun Quran ini mungkin non sehingga kesemu don ko jangan teori jinnya kami mahu menjadi jahalon ini mahu jadi imam kesemu mahu jinnya kami pun bayu am solo jinnya kami aju mahu wujud dalam kerjaan lebih di muset meja mahu ni mahu bayi aman di kodak aju mahu wujud pun jinnya pun fikir dalam jangan Al-Quran sejak kami di non pun yang mana dia lep luki way jublu rek jubah yang Allah suruh borong jam pelek kata nalmas rewi ni kau kata wong yang nanti yang nanti jam nama tu bari ni kabar kian yang nanti suruh borong lep konyo anon si ak paluba bumbu tak sama jan ini dari sisi mah kasama ini dia jadi pelajar bah bah cerita lebih jadi jam.